Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua. Terima kasih dan selamat datang, selamat bertemu kembali kepada semua peserta DCTP dan peserta webinar. Syukur kepada Allah kerana kita dapat berkumpul kembali pada petang yang indah ini bagi menyertai siri webinar 2.0. Okey, di sini ingin saya memperkenalkan diri. Nama saya Cikgu Faizi binti Kamis daripada SK Taman Pelagi Indah, Pasir Gudang, Johor selaku moderator kita sepanjang petang ini. Baiklah cikgu-cikgu, sebelum saya meneruskan majlis, cikgu-cikgu yang menyertai webinar ini bolehlah sama-sama berkongsi nama cikgu, nama sekolah cikgu dan GEG mana di ruangan komen. Jadi kita boleh berkenalan di antara satu sama lain. Okey terima kasih juga di kesempatan ini saya ingin berterima kasih kepada Cikgu Benny Leader GEG Pasir Gudang kerana banyak membantu kami sepanjang webinar ini berlangsung Okey sebelum saya memperkenalkan panel-panel kita yang hebat Saya ingin membuat sedikit perkongsian mengenai DCTP ini Baiklah, DCTP ini ialah DELIMA Certified Training Program. Ia ialah dibawa usaha sama antara Google dengan Kementerian Pendidikan Malaysia. Tujuannya adalah untuk menyokong semua guru dalam PDP dengan menggunakan aplikasi Google dalam pelantar pembelajaran DELIMA. Sebenarnya cikgu, cara untuk menyertai DCTP ini mudah saja. Cikgu hanya buka di laman sesawang DELIMA. Cikgu pilih guru dan di bawah sekali tu ada the 5 certified training program. Dan cikgu akan dapat melihat ada 6 langkah untuk mendapatkan voucher ini. Okay, yang pertama, kalau pengalaman saya masa tu, langkah pertama cikgu perlu lengkapkan kursus yang ada dalam talian dan cikgu jawab semua soalan di akhir unit. Okey seterusnya bila cikgu dah selesai menjawab semua kuis dan lulus Cikgu akan diberikan sijil Okey kemudian langkah kedua cikgu akan muat naik Sijil uh, kursus tersebut uh, ke borang pendaftaran grup GEG Okey seterusnya untuk langkah ketiga uh, Setelah borang pendaftaran cikgu disahkan Cikgu akan terima masuk pautan untuk masuk ke dalam grup Telegram GIG dan grup Google Classroom melalui email a uh, Delima cikgu. Okey jadi pautan tu cikgu akan terima di dalam email. Okey di situ juga dalam grup Telegram dan grup Classroom cikgu akan mendapat banyak info mengenai DCTP dan cikgu boleh bersoal jawab di situ uh, kerana banyak leader-leader yang akan membantu cikgu sekiranya cikgu tak faham mengenai DCTP ini. Okey, seterusnya uh, langkah keempat, cikgu akan dapat bimbingan dan webinar secara percuma cikgu-cikgu. Webinar ini untuk memastikan cikgu-cikgu bersedia untuk menduduki peperiksaan GCE. Okey, cikgu akan menerima, seterusnya cikgu akan uh, menghadiri dua webinar bagi level satu hanya dua cikgu atau, dan dua webinar untuk level dua Seterusnya, cikgu boleh menghadirkan diri ke webinar persiapan peperiksaan GCE. Senang cikgu, dua webinar kalau level satu, dua webinar aa, jika level dua. Okey, bila dah selesai dua webinar, cikgu akan masuk ke webinar persiapan peperiksaan GCE. Okey, dan langkah yang terakhir ni langkah yang amat-amat yang dinantikan, cikgu akan menerima voucher secara percuma dan cikgu-cikgu boleh menduduki peperiksaan tersebut hanya dalam talian saja. Jadi, leader-leader akan membantu Uh, sepanjang proses ini dilaksanakan. Jadi mari jomlah kawan-kawan ajak kawan-kawan lain untuk dapatkan persijilan antarabangsa dari Google secara percuma. Ianya khas untuk cikgu-cikgu KPM, cikgu Sekolah Rendah dan juga cikgu Sekolah Menengah. Okey, saya rasa itu sahaja sedikit sebanyak perkongsian saya mengenai DCTP ini. Baiklah, cikgu-cikgu. Uh, saya akan teruskan webinar ini. Um, tajuk webinar kita pada petang ini ialah Managing Data with Google Sheet yang dianjurkan oleh GEG Zone Selatan. Okey, saya harap semua guru dapat bersama kami hingga ke akhir webinar ini berlangsung. Okey, seterusnya saya akan memperkenalkan uh, tiga orang peceramah kita yang hebat Okey, uh, iaitu Cikgu Syekh Muhammad Syahid bin Syah Omar dari Pasir Gudang Johor. Okey, selamat datang Cikgu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Okey, seterusnya penceramah yang kedua, Cikgu Gangga dari SMK Tengku Abdul Rahman Kulai. Selamat datang Cikgu Gangga. Selamat datang dan selamat tengah hari kepada semua. Okey, dan seterusnya penceramah kita yang ketiga ialah Cikgu Baharudin dari SMK Datuk Bentara Dalam Segamat Johor. Assalamualaikum Cikgu Udin. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh dan selamat datang. Okey. Turut bersama kita juga Cikgu Benny Lau. Uh, GEG Pasir Gudang yang sangat membantu kami semua dalam persiapan webinar pada petang ini. Terima kasih Cikgu Benny. Okey. Okey, tanpa saya melenggahkan masa dan saya ingin mempersilakan Cikgu Syed untuk memperkenalkan dirinya seterusnya untuk meneruskan slot yang pertama. Dipersilakan Cikgu Syed. Baik, uh, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, terima kasih kepada moderator kita pada petang ini, Cikgu Nurul Faizi. Uh, seterusnya saya ingin merakamkan uh, jutaan terima kasih kepada KPM, uh, barisan uh, leader Gigi Malaysia, uh, Cikgu Benny, uh, rakan-rakan uh, presenter serta rakan-rakan guru yang sedang uh, menonton. Okey, baik uh, sedikit pengenalan daripada saya. Uh, saya berasal daripada Batu Pahat. Okey, kini saya menetap di Ulu Tiram dan uh, saya telah berkhidmat selama 8 tahun di SK Taman Pelangi Indah. Okey. Jadi saya akan uh, share okey tanpa melengahkan masa saya akan share screen saya dulu. Okey. Okey. So kalau cikgu-cikgu tengok di sini eh, tajuk kita pada hari ini ialah tentang Google Sheet, okey, Google Sheet webinar. Okey, jadi topik yang pertama kalau kita tengok sini topik yang pertama ni saya akan cover topik yang pertama iaitu saya akan bincang tentang function, tentang fungsi Google Sheet. Saya yakin uh, cikgu-cikgu semua dah uh, familiar eh, dengan Google Sheet, eh. kita dah terlalu banyak dah kita isi Google Form, okey, kemudian uh, data daripada Google Form tu akan dianalisis di Google Sheet Okey, kemudian uh, daripada Google Sheet tu kita akan analisis dan kemudian kita akan present iaitu sama ada dalam bentuk graf kita akan present dalam bentuk uh, carta, table dan uh, saya rasa hampir semua sekolah sekarang ni uh, present dengan menggunakan Data Studio eh uh, daripada Google Sheet. So kalau kita berjaya susun data kita, analisis data kita dengan baik di Google Sheet, uh, kalau kita nak present di Data Studio akan menjadi lebih Uh, teratur lagi uh, sistematik maksudnya akan kurang problem yang akan berlaku. Okey, tu yang pertama, yang kedua saya akan kongsi tentang create from GD Google Drive iaitu bagaimana kita nak create Google Sheet terus daripada Google Drive. Okey, tanpa melalui uh, Sheet sheet.google.com atau sheet.new uh, sebab saya akan tunjuk kenapa uh, kita perlu buat secara sistematik. Okey, di mana kita perlu buat folder terlebih dahulu, kemudian barulah kita create sheet. Okey, kemudian saya juga akan berkongsi tentang final project. Okey, tentang final project ni ialah sebenarnya ialah kita katakan sebagai sistem, bukan sistem, Google Sheet yang menganalisis data markah peperiksaan. Okey, so kami berbincang bersama rakan-rakan presenter saya termasuk Cikgu Benny. So kami menghasilkan projek ini di mana kami menggabungkan semua tas-tas yang diperlukan sebagai persediaan untuk level 1 dan level 2, kami hasilkan projek. So, sekiranya cikgu-cikgu dapat buat sama-sama bersama kita, hands-on, mungkin akan share link. Saya tak pasti dah share link ke belum. Di mana cikgu boleh copy, make a copy template tersebut dan kita akan buat bersama-sama. Kerana projek kita tu, kita dah cover untuk task 1, kita dah cover untuk level 1 dan level 2. Jadi, saya harap kita dapat buat sama-sama lah. Okay. Seterusnya, ialah saya akan cover tentang basic, basic yaitu cell data format kita akan go through okey kemudian uh, protecting sheet ranges okey topik 2 akan di cover oleh cikgu gangga cikgu gangga akan cover untuk topik 2 kemudian topik 3 akan di cover oleh cikgu din okey dan kemudian tips and tricks uh, kalau kita sempat eh sekiranya masa mengizinkan saya akan cover tentang tips and tricks di mana Uh, sebenarnya ada banyak cara sebenarnya untuk penggunaan Google Sheet ya. Ada banyak cara, ada banyak pilihan iaitu bagaimana kita nak buat sesuatu Bagaimana kita nak analisis Jadi dekat sini saya cuba kongsikan apa yang uh, setakat ni yang saya rasa terbaik lah uh, Mungkin kalau cikgu rasa cara cikgu ataupun jalan kerja cikgu yang le lebih mudah Mungkin cikgu boleh sharekan di ruangan komen Okay, baik uh, jadi yang pertama kita mulakan dulu dengan uh, function eh analyze so okay, kita tengok dulu. Okey so uh, kita tengok di sini. Saya boleh nampak eh. Saya agak boleh nampak clear sini akan saya zoom sikit. So uh, nama sheet ni kalau tengok di bawah sini saya letak dia sebagai oh tak nampak. Hmm nampak dia kena remove. Okey, nama tab ni okey nama tab ni ialah final eh saya namakan dia sebagai final. Okey, kemudian uh, di sebelah sheet kita ni ada data Okay, okay sebelah sini okay ada nampak eh sebelah sini nama dia final. Okay, kemudian si sebelah ni ialah data. Okay, so apa yang kita nak buat ialah ini ialah final project yang saya masukkan tadi. Okay, di mana kita akan hasilkan aa, analisis seperti ini. Eh? Kita ada markah BM, kemudian kita ada grade dan di bawah sini kita ada markah keseluruhan. Okay, co sebagai contoh bilangan BM, eh, bilangan BM. Okay, saya zoom sedikit. Okay, bilangan BM yang dapat A ialah lima orang bagi keseluruhan tahun enam. Kemudian di bawah sini kita ada mengikut kelas iaitu kita ada drop down menu. Okey drop down menu bila saya tukar enam data akan berubah mengikut uh, drop down menu. So dia menjadi lebih dinamik. So inilah yang kita akan belajar dan ini juga ialah seperti yang saya malam tadi akan cover dalam GCE level 1 dan level 2. Dan di bawah sini kita ada spark line, kita ada chart Okey, kemudian di atas sini kita ada A, iaitu bagaimana kita menggunakan formula V lookup. Okey, kemudian kita tengok. Okey, ini data dia. So, maksudnya ialah kita akan dapat data mentah seperti ini. Eh, data mentah seperti ini di mana guru-guru uh, isi markah. Kemudian kita akan hasilkan final product seperti ini. Okey, saya harap cikgu -cik jelas. Eh. Dan saya harap mungkin cikgu boleh make a copy dulu. Uh, kita punya eh, sheet ni. Okay. Boleh tengok eh, dekat, kita tengok dekat komen tu. Cikgu Benny dah post. Okay. Jadi kita teruskan dengan yang pertama. Okay. Saya rujuk nota saya dulu. Okay. Topik yang pertama ialah function. Okay. Kita semua sedia maklum eh. Jadi saya dah maklumkan bagaimana kita gunakan Google Sheet ni untuk analisis. Okay, kita semua dah biasa, dah terlalu banyak dah isi Google Form. Dah banyak sangat. Eh, kalau dulu sebelum ni, kita uh, kita gunakan contoh pengisian PBD. Cikgu bayangkan kita isi seorang-seorang, isi di komputer yang sama. Okay, so dengan adanya Google Sheet ni, kita boleh isi serentak secara real time. Kan, dengan ada Google Sheet ni, kita boleh isi PBD kita serentak. Okay, so sangat memudahkan. So saya yakin cikgu-cikgu dah biasa. Okay, jadi yang pertama, so function ni analyze, saya settle, okay, selesai, so saya check. So kemudian kita akan mula dengan create from GD. Okay. Itu bagaimana kita nak create Google Sheet. Okay. So kita akan pergi ke Google Drive. Okay. Saya cadangkan sebenarnya ada banyak cara seperti yang saya malam tadi. Ada banyak cara. Cuma bagi saya inilah yang terbaik. Iaitu supaya folder kita, supaya sheet kita organize. So kita klik Google Drive. Okay. Sebagai contoh. Okay. Kemudian kita klik new. Ha, kita create folder dulu. Sekiranya kita nak buat Google Sheet untuk sekolah ataupun untuk personal. So kita susun di satu folder. Okay, so kita create folder. Okay, let's say kita namakan folder ni ialah satu hmm, webinar. Create. Okay, so dia ada di atas. Dia akan muncul di atas. Okay, kemudian kita klik webinar. Okay, so bermula dalam folder ni. Okay, bermula dalam folder ni lah. Kita akan create new sheet. Okey, kita akan klik new sheet. Okey, so dia akan muncul. Eh Google Sheet ni akan muncul di sini. Sebaik saja kita rename dia. So kita perlu namakan dulu. So kita namakan juga sebagai contoh webinar. Okey, saya namakan webinar dan Google Sheet kita akan muncul di sini. Okey. So ini ialah untuk pengurusan pengurusan uh, Google Sheet kita lah. Okey. Uh, kita tak nak cikgu simply Uh, create di sini sebagai contoh kita klik sheet.google.google.com okey kita boleh juga sama juga kita akan ke google sheet cuma nanti cikgu akan uh, mungkin akan sedikit confuse uh, sampai masa cikgu tak tahu kat mana file cikgu ni uh, jadi lebih baik kita create folder siap-siap okey so supaya kita boleh uh, kita boleh kembali semula ke folder kita okey jadi untuk ini untuk uh, topik yang pertama. Eh, saya cover topik yang pertama di mana untuk create sheet. Ini yang senang je. jadi sekarang ni kita akan mula dengan kita punya uh, projek kita, final projek kita iaitu bagaimana kita nak hasilkan seperti ini. Jadi saya harap cik Cikgu dah copy. Dah berjaya make a copy. Eh, once Cikgu make a copy, tu ialah milik Cikgu. Okay. Okay. Jadi kita mulakan dengan yang pertama. Okay. So selesai. Okey, kita akan belajar tentang basic. Okey, saya zoom sikit. Okey, pertama kita kena tahu tentang sel. Okey, saya minta maaf eh untuk yang cikgu yang yang dah memang dah expert dah pakar mungkin a uh, cikgu rasa ni macam terlalu basic. Jadi ni untuk yang betul-betul beginner. Saya nak bagi penerangan. Okey, jadi kalau kita tengok saya klik eh yang satu titik ni, satu petak, satu petak, satu petak ni kita dipanggil dia sebagai sel. Okey, so kalau kita klik sini, Cikgu boleh nampak dekat sebelah kiri atas ni. Okay, saya zoom sikit. Kita boleh nampak M4 ataupun M4. Maksud dia ialah sel ni ialah M4. Eh, di mana kolom M ataupun nombor, row dia nombor 4. So kalau kita klik dekat sini A1. Kalau kita tarik dia highlight. Dia akan tunjuk di sini A1 sehingga F1. So ini kita panggil sel. Okay. So kalau kita tarik. Kalau kita tarik macam ni. Okay, dia akan jadi A1, F13. Bermula daripada sini dan berakhir di sini. F13. Itu untuk yang pertama tentang cell. Ha, kita mesti kena tahu cell dulu. Sebab lepas ni bila kita nak gunakan formula, kita akan merujuk kepada cell. Kita akan merujuk kepada range. Okey. Itu yang pertama. Yang kedua, okay, kita tengok, rujuk. Tentang format, tentang freeze. Okey. Tentang freeze. Okey. Kalau cikgu tengok di sini, sekiranya saya scroll ke bawah, saya scroll ke bawah, okey. Okey, kemudian saya pergi di sini. Okey. Kalau saya pergi ke 83, cikgu tahu tak agaknya apa dia subjek yang murid Laksmita ni dapat? Ha, jadi kita tak tahu. Ha, kita tak tahu sebab kita tak ada data di atas ni yang menunjukkan ini subjek apa, ini subjek apa. So inilah dia fungsi freeze. Okey. Saya tunjuk cara yang paling mudah. Bagaimana kita nak gunakan freeze Sebenarnya uh, tool tools yang, kita, yang saya nak kongsikan ni Sebenarnya semua ada je di atas ha, Kita boleh cari Yang saya panggilkan sebagai freeze Kita boleh je guna di sini Freeze, row Tapi saya gunakan cara yang paling mudah Untuk cikgu Di mana kita bawa cursor kita ni Ke hujung Ke hujung di sebelah kiri Okay Kemudian sehingga ada keluar tangan ha, Gambar tangan tu Untuk kita grab So kita tarik Klik Bawa dia ke Nombor dua Okay. Lagi sekali saya ulang. Ha, daripada kesa ni, kesa bawa dia ke petak tebal ni ha, sehingga dia keluar tapak tangan tu. Nampak macam nak grab tu. Klik, kita tarik. Okay. So apa yang berlaku ialah bila kita scroll down, ha, cikgu akan nampak eh, header dia, dia tak berubah. Header dia, dia akan kekal. Header dia akan kekal. Okay. Ni untuk daripada atas. So bagaimana sebelah kiri pula? Ha, contoh kita scroll sebelah sini kita tak tahu ni siapa punya ni. Ha, markah milik siapa ni? Siapa punya ni? Contoh kita tak tahu. So sama juga kita akan bawa ke sekitar ke sebelah atas sini. Gambar grab tangan kita tarik bawa dia ke kolom yang kita nak. Ha, contoh saya akan bawa ke kolom nama. So bila saya scroll saya tahu. Okey. Nombor tiga-tiga ni ialah milik Ahmad Firdaus. Okey, ini yang pertama tentang Uh, freeze. Okay, freeze. Okay, kita tengok seterusnya. Iaitu tentang format. Uh, number dan resize. Okay. Seterusnya ialah fungsi. Uh, kita kena tahu bagaimana automatic eh, Google Sheet ni uh, sangat memudahkan kita kerana dia terlalu banyak sangat features dia yang automatic. Okay, sebagai contoh, kita nak buat kiraan. Kita nak buat kiraan bilangan murid. Murid kita di sekolah saya ni, eh, Daripada nama kuri sampai bawah ni. Kita tak tahu. Kalau ikut manual. Okay. Kita perlu. Okay, isi satu persatu. Okay. Insert column to the left. Saya tambah dulu column. Okay. Ni pun salah satu eh. Insert column to the left tu. Aa, sebagai saya nak menunjuk. Setiap langkah saya sebut tu ialah sebenarnya saya nak menunjukkan apa fungsi dia. So cikgu kena aa, alert lah. Terutamanya so, yang betul-betul orang kata betul-betul newbie. Betul-betul tak tahu. Tak pernah Buka tak pernah nak explore sendiri. Ha, jadi inilah untuk cikgu. Okay, so kita right click. Okay, kita akan tulis sebagai contoh, saya tulis nombor, tajuk ataupun bil. Okay, di sini, kalau saya tekan nombor satu, okay, cara paling mudah dia kalau saya tekan nombor satu dan kalau cikgu tengok sini, akan ya, saya zoom sikit. Okay, uh, daripada cursor ni, cursor ni, kalau tengok eh, bila saya bawa ke hujung petak titik ni, dia akan keluar jadi tambah. Daripada sini, jadi tambah. Sini, jadi tambah. Kalau saya double click, semua akan jadi nombor satu. Kita tengok eh. Semua akan jadi nombor satu. Okay, saya double click. Ha, cara mudahlah. Tapi kita bukan nak nombor satu. Okay. So kita bukan nak nombor satu. So kita akan letak sekurang-kurangnya dua nombor. Kita letak nombor satu. Kita letak di bawah sini nombor dua. Okay. Kemudian kita highlight. Highlight nombor satu dan nombor dua. Macam tadi bawa ke kita ni ke hujung sini. Sehingga dia keluar tambah plus. Eh. Keluar tambah plus. Double click. Okay, so automatic dia akan number, eh? auto numbering. So kita tengok uh, sampai 79 dia akan berhenti sendiri. Okay, so ini ialah uh, untuk untuk auto number lah. Eh? So banyak lagi fungsi uh, bagaimana double click ni berfungsi. Okay, double click ni. Okay, contoh double click saya akan tunjukkan sebentar lagi. Okay, kemudian uh, kita akan cover tentang uh, resize column. Okay, so resize column ni pun menarik. Itu bagaimana? Okay, sebagai contoh, Ha, kolom kita ni berterabur. Saya letak macam ni lah. Saya letak macam ni. Okay. Jadi bagaimana kita, kalau ikut menu kita perlu ha, bilangan ni kita letak macam ni. Kita tarik kelas ni, kita tarik oh, susun macam ni. Kemudian nama ni kita tarik sendiri manual. So untuk cara yang mudah untuk research ialah kita highlight. Kita highlight kolom ni. Eh, kita highlight kolom. Okay. Kemudian kita pergi daripada kese ni dia berubah kepada gambar arrow kiri dan kanan. Eh, dekat atas eh, dekat uh, kolom huruf G, huruf H ni antara tengah-tengah ni, kita double click. Double click. Okay, nampak tak? Dia akan auto ikut uh, bilangan uh, huruf ataupun angka yang terdapat dalam uh, cell sel tersebut. Okay, dia akan susun. Okay, contohlah cikgu tengok ni uh, BM, BI, Max ni tak cantik lah. Kolom dia tak sama. Eh, tak sama. So, apa yang kita boleh buat ialah kita highlight kolom ni pula. Kita highlight kolom ni. Kita tarik kalau yang tadi tu kita double click. Kita double click dia akan susun sendiri. Ha, ikut saiz uh, pada apa bilangan angka, bilangan objek So kalau yang macam ni, kes macam ni. Kita boleh tarik, kita adjust sendiri. Nak saiz besar mana kalau saya nak macam ni. Okay. So dia akan jadi saiz dia akan jadi sama. Okay. So saya dia akan sama. Okay. Boleh nampak eh. Saya harap cikgu jelas. Kalau uh, mungkin cikgu akan perlu rewind balik video. Tengok bagaimana fungsi dia. Okay. So di sini bersama kita boleh double click saja. Okey. Seterusnya add column. Okey tadi apa saya dah tunjuk add column. Kemudian filter and paint format. Okey, seterusnya ialah fungsi filter. Okey, saya nak kongsikan bagaimana filter berfungsi. Iaitu sebagai contoh, kita ada campur eh, ada nama guru, kita ada 66 tune tapi kita tak nak kelas lain, kita nak kelas kita saja. So, apa yang kita boleh buat ialah kita aktifkan filter. Ha, filter tu ada di atas ni sebenarnya kita boleh cari Tapi kita tak nak gunakan Kita gunakan yang dah ada di luar je Okay kita akan klik more Okay kita klik more Sebab ha, screen saya ni saya dah zoom ha, Kalau saya Okay saya kembali normal sebenarnya dia ada di atas sini je ha, Create filter Okay create new filter ha, So dah akan keluar filter ha, Tapi kalau disebabkan saya zoom ha, Jadi kita akan perlu tekan dekat sini lah Tambahan Okay jadi apa fungsi filter ni So dia ada dua eh, ada dua fungsi yang utama lah yang sebelum kata utama yang pertama ialah sama ada kita nak susun eh, daripada A ke Z ataupun daripada bilangan rendah ke tinggi okay, daripada sini contohnya sebagai contoh sign saya nak tengok lah bilangan murid yang dapat markah rendah okay, jadi saya pun klik sign sini kita akan pilih A to Z Okey, so dia akan tunjuklah bilangan murid yang dapat markah 8 eh, daripada rendah sampai tinggi. Ha, so mungkin kita boleh highlight. Okey, yang bawah fail ni Okey, saya nak murid yang fail ni saja. Ha kita highlight. Okey, contoh macam itulah. Eh kita highlight. Okey, yang kedua, yang kedua, kita boleh filter. Bagaimana filter fungsi filter ialah kita nak kelas yang tertentu saja ataupun kita nak markah tertentu saja. So sebagai contoh, saya bagi kelas ni, saya nak kelas saya nak kelas 6 Uranus sebab saya ngajar kelas 6 Uranus kelas lain saya tak nak. Jadi kita akan clear, eh, klik clear. Okey, kemudian kita akan pilih 6 Uranus saja. Kita OK. So paparan akan keluar kelas 6 Uranus saja. OK. Inilah untuk filter. OK. OK. Seterusnya kita masuk. Tengok, saya perlu tengok eh. Tengok saya. OK. Paint format. Okey, seterusnya kita akan guna paint format. Ni ha, ini yang paling ha, saya punya favorite, favorite tool saya. Sebab dia paling mudah. Ha, paling mudah sangat iaitu gunakan pain format. Iaitu bagaimana kalau kita tengok eh, sini, Ah uh, kita seperti yang saya maklum tadi, kita akan hasilkan sama seperti final product kita ni. Okay, final product kita. Okay, so kita akan buat column. Eh, uh, column untuk grade Kita akan buat column untuk grade BI Kita buat column untuk mat okay. Jadi kita pergi di sini okay, Saya tunjukkan okay, So right click Sama lah kita masukkan one insert one to the right okay, Di sini bersama Kita akan insert one to the right Dan nah, Kita kena buat manual lah one to the right and then one to the right. Okay. Kemudian sini saya pun tulis untuk BM BM G. Eh, okay, great. Sini sama BI G sini Mat G kemudian sini sign G. Okey. So kalau kita tengok ha, macam tadi cikgu nampak ni Mac D ni sakit mata kan? Cikgu sakit mata. Saya pun sakit mata. Kalau tengok benda tak tak sama macam ni. So apa kita boleh buat? Macam tadi kita highlight. Okey, kemudian ada arrow kiri kanan. Kita adjust sendiri. Kita tak nak double klik dia rapat. Saya lebih suka kita adjust size column tu supaya dia seragam. Ah, ha, saya lebih suka macam tu. Okey, ha, dia jadi seragam. Ha, cantik je. Size column dia cantik je. Okey. Sekarang ni saya akan tunjukkan paint format. Ha ini ni yang di atas ni paint format. So apa paint format ni buat ialah dia copy format. Dia copy format apa yang kita nak. Okey, saya tunjuk contoh. Sebagai contoh, kita pergi BM ni eh. Saya nak color kan. Kita nak ikut color macam ni eh. Okey, uh, saya nak color kan BM ni uh, warna merah. Okey, saya pun pergi sini warna merah. Okey, kalau kita buat secara manual, okey, kita akan pergi ke BI, pun kita akan color merah. Lepas tu kita pergi sign color merah. Kita pergi sign color merah. Pergi ni color merah satu-satu. Sebab kita nak ias kan. Macam saya, saya suka warna-warna ni. Saya suka dia colorful. Ha, saya akan buat berkala-kala supaya saya nak bezakan. Jadi untuk mudahkan kerja kita, apa kita boleh buat ialah. Cuba tengok eh. Ha, ada magic sikit kat sini. Saya highlight je ni. Kolom B, M dengan ni. D dan E ni. Kemudian saya highlight di sini. Saya klik sahaja. Hanya satu. Single klik. Satu klik saja. Klik. Kemudian saya highlight kolom yang saya nak. Maksud dia ialah saya nak kolom lain ni semua ikut exactly sama macam kolom yang saya highlight ni. So saya pun highlight ni. Dua sini, dua sini, dua sini. Lepas. Okey, nampak tak? cukup nampak. Jadi dengan hanya guna pen format ni kita dapat hasilkan format yang sama dengan yang kita nak mula-mula ni. So tak perlu kita buat secara satu persatu termasuk dengan table ni. Okey, kalau kita tengok sebelah kiri pula. Nampak tak? Dekat kiri ni belum ada. Kita belum ada table lagi. Kita belum ada table lagi. Jadi saya pun nak. Apa yang saya boleh buat ialah. Saya copy sini. Saya klik BM. Saya klik pen format. Dan saya kata saya nak format dia sama macam BM. Saya klik di A. Nampak tak? Jadi dengan size row dia sama. Dia akan ikut. Macam mana yang kita nak format dia. Sangat mudah. Contohnya. Kita ada tambahan lagi. Alamat kita nak tambah subjek. Ada sejarah. Ada kan Ada kat sini ada banyak-banyak kita tambah lah Contoh lah sejarah kat sini Lepas tu ada Ada apa Ada RBT Ada tambah lagi Tambah-tambah Tambah-tambah okay, lagi Contoh je Contoh je Okay Pun sama juga Dia akan ikut format So kita cuma highlight Mana yang kita nak Kita klik Satu klik je ya. Klik Kita pergi di sini Automatic dia akan buat untuk kita ha, Yang mana kita highlight je lah ha, Tapi dia hanya Berguna sekali So kalau kita nak buat sini lagi kita kena copy lagi Copy lagi Klik sekali Klik Lepas ni ha, Mudah ha, Jadi kalau cikgu boleh buat colourful Contohlah kita buat ni colour warna ha, Warna ha, kuning ha, Kuning Lepas tu sini warna biru Sini warna kuning ha, Kalau ikutkan cikgu nak buat ni manual kan ha, Panik tu ha, Boleh demam Jadi apa kita boleh buat Contoh macam ni Kita nak buat colour colourful lah Cantik ha, Orang Guys, okay, jadi kita copy saja sini. Copy sini. Kita klik pen. Bukan copy, sorry. Bukan copy. Kita highlight. Highlight. Kita klik pen format. Dan kita bawa je sini. Bukan okay, contoh. Mana saya terlepas. Uh, okay, saya highlight sekali. Saya highlight. Saya pen format. Okay, kemudian yang kat sini saya nak semua sekali ikut sampai hujung. Saya pun lepas. Uh, ha, jaga tengok. Ha, automatic. Eh, data kita cantik. Okay. Ia dia untuk plain format. Macam-macam boleh buat. Eh? Ha, jadi kita tak perlu design. Reka balik, reka balik. Okay, ni saya delete. Okay, seterusnya. So, uh, filter, plain format dah. Resize dah. Add column. Okay, so, selesai. Okay, kemudian tentang protecting sheet and, and range. Okay, bagaimana kita nak protect sheet. Okay, so kenapa kita perlu protect sheet? Okay, sebagai contoh kita tak nak uh, cikgu kita kacau ni. Ubah nama ni. Ha, kita tak nak cikgu ubah nama. Okay. Ha, kita nak cikgu kita edit yang sini je. Ha, sini saja. So apa yang kita boleh buat? Jadi dua cara. Satu kita panggil dia sebagai protect range. Lagi satu kita panggil dia sebagai uh, protect, uh, protect sheet. Jadi saya, uh, pada saya lah. Pada saya, saya terus saja yang protect sheet. Bagi saya protect sheet lagi pantas. Okay, jadi apa yang saya boleh buat ialah kita pergi ke data kita ni bawah ni. Ya, di bawah ni. Kita terus protect sheet. Okay, kita protect sheet. So, kita kata kita nak protect sheet ni. Ha, protect sheet ni, Accept certain cell. Maksudnya ialah, kecuali ada cell certain tu je, kita kata, okay, cikgu boleh seek. Ha, jalan, jangan lain, jangan seek eh. Saya tak nak. Saya tak nak cikgu ganggu formula. So, kita akan klik accept certain cell. So, yang mana kita nak ni? Kita pun highlight yang sini. Ha, contoh, kita kata, kita nak cikgu edit yang ni je. Ha, kita highlight sini. Okay, kita add another range. Select range. Kita tambah sini. Okay ataupun kita kata ha, cikgu boleh edit yang sini saja. Ke okay, add another range kita ambil sini. Okay. So okay. Okay set permission. Ha, kita beritahu lah. Ha, ini maksudnya kita sajalah yang boleh edit. Ha, so dalam kes saya ni ha, kami berkongsi sheet. Eh. So selepas ni ha, cikgu Gangga akan sambung. Kemudian cikgu, cikgu Din akan sambung. Okay done. Okay. So inilah protect sheet. Jadi ha, kemudian kita akan share. Macam mana kita nak share? Kita share, klik atas ni share. Okay, so kita change. Eh, kalau by default sebenarnya dia akan jadi uh, sama ada viewer ke komentar ke. So kita bagi editor lah. So editor, kita copy link. Dan okay, so saya akan buka dengan account lain. Saya nak tunjukkan apa paparan, apa yang akan terjadi bila kita protect sheet. Saya gunakan account. Okay. Contoh, saya pay di sini. Dan apa yang jadi ialah okay, kita pergi pada data eh. data tadi yang saya protect okay, so kalau saya klik kat Ryan Adam ni okay, ni saya klik ni, keyboard saya ni dia akan keluar, you are trying to edit protected sheet ha, protected cell, tu tak boleh okay, so kalau saya edit, oh saya nak ubah markah 56 oh sorry, that's all problem saya kena semula ada kita patah balik uh, kita boleh tadi Okey semula saya pangkah. kita ambil sajalah sebagai contoh. Kita kata. Okey ni. Sekejap eh. Saya didik dulu. Okey saya kata boleh edit yang ni. Saya boleh edit yang ni. Hop. Okey kawasan ni semua boleh edit. Ha, senang. Edit. Okey so maksudnya dia boleh edit. Okay, kemudian kita share. Anyone with the link can edit. Okay, betul. Copy link. Okay, kita pergi kepada Google Sheet kita ni. Okay, kita refresh. Okay, sepatutnya uh, kita kawasan lain tu kita memang tak boleh edit lah. Ha, kawasan tengah je kita boleh edit. Okay. Ha, dia tak jadi pula. Eh. So, Cikgu sekejap, Cikgu say, eh. Cikgu ha, ha. Cikgu Syed, Cikgu Syed. Cikgu Syed lupa tekan dan tu dekat tadi ni. Cuba balik done. ke semula tadi ha. Okey, laju sangat. Dan dekat ha, sini oh dan ha, ha ha saya tak lepas. Ha, okay. okey. Sepatutnya dah boleh terus. Okey, so kita refresh kejap. Okey. Okey. So kat sini kita boleh edit. Ha, kalau kita tengok sini kita dah boleh edit dah. Ah ha, mana yang kita edit kawasan lain semua kita tak boleh edit ha, kawasan lain semua tak boleh edit. Ha, ini cadangan ni ha, cara yang saya rasa lagi mudah lah maksudnya kita ha, set set up okey cikgu boleh edit yang ni je. Ha, edit yang ni. Dia ada lagi satu cara tapi cara yang lagi satu ni ha, kurang efisien sikit lah. Ha, maksudnya kita protect range. Okey sebagai contoh saya kata dia jadi macam ni. Okey saya tak nak ni saya highlight yang sebelah sini. Okay, saya pun right click. Ha, saya protect mana? Ha, saya saya protect sheet. Okay, saya protect, protect range. Uh, ha, maksudnya ialah, ha, saya, dia akan jadi kita kena buat banyak lah. Sini kita protect, lepas tu kita tarik bawah sini pula protect, lepas tu ha, sebelah kanan kita protect. Ah, ha, jadi tak perlu. Jadi lebih baik kita protect sheet keseluruhan terus. Ah, ha, jadi saya tak nak cajang yang ni lah. Eh, eh, jadi kita terus guna yang bawah ni. Ah, ha, protect sheet. Eh, protect sheet mana dia sheet kemudian kita pilih accept certain cell mana yang cell kita nak jadi yang kawasan lain ni memang cikgu tak boleh uh, nak tambah ke nak delete column ke eh aa, uh, inilah yang terbaiklah bagi saya yang terbaiklah dia terpulang pada cikgu juga sebenarnya aa, uh, ni saya cuma cadangan saya je okey kemudian kita tengok apa lagi Ah, uh, protect sheet and range okey selesai okey saya tengok eh ada soalan saya pun main jawab ni sebab formula ni okey saya tengok sikit eh cikgu sekejap eh kalau ada kau ada soalan ke Okey tak ada soalan ha, Saya harap jelas lah Harap-harap cikgu harap boleh follow eh ha, Takut saya shock sendiri je ni Kisau juga Sian cikgu Okey ha, Kita teruskan dengan formula and function Including VLOOKUP Sum and rank Okey so inilah yang akan kita cover Untuk final product ni Yang kita nak buat ni eh. Di mana kita akan gunakan VLOOKUP di sini Okey VLOOKUP Kemudian kita akan gunakan sum eh, Jumlah Jumlah markah Itu markah kita nak kompo jumlah markah Kemudian rank Kedudukan ah ha, kedudukan dia simple je sebenarnya ha, sebagai asas eh, kepada cikgu. Okey jadi kita akan pergi atas sini so ada dua kolom baru eh. Ada jumlah markah dan rank. Okey so kita akan tambah. So macam tadi ingat kita nak buat dua kolom sini, kita nak buat dua baris ni sama macam ni. Ha, jadi macam mana tadi? Highlight. Okey highlight kemudian paint klik ke sini. Ting selesai. Okey kita boleh letak jumlah jumlah markah kemudian sini apa tadi? ah ha, Ok Okay. Duduk right. Okay, saya tambah dulu kolom. Saya nak buat untuk uh, VLOOKUP. Okay. Okay, kemudian uh, kalau kita okay, tentang VLOOKUP pula. Eh, kalau kita ke manual, eh, masak kita je eh, 62C, 70B, 66 uh, habis. Habis gitu. Ha, jadi sebab tu kita perlukan VLOOKUP. So apa tu VLOOKUP? Okay, so syarat lookup ialah pertama kita kena ada range dulu Kita kena ada julat markah eh? Okay, so, jadi saya akan buat dulu di sini Saya buat di sini lah Supaya cikgu nampak nanti uh, Nampak kegunaan dia Saya buat sini, eh? grade Dia jadi warna putih sebab uh, Tukar Okay, grade Kemudian di sini, eh markah dulu lah Okay, markah Markah And grade, so macam biasa tadi kita kata kita highlight kita highlight lepas tu kita double click ha, double click ah ha, kalau kita tengok ha ni ada contoh saya kata ni format ni nampak tak ni kalau kita tengok format dia great tulisan dia bold lepas tu yang kat sini pula uh, markah tulisan lari alignment dia kat atas bawah kita tak nak kita nak format dia sama macam ni so apa kita buat click paint klik kat sini ah ha, selesai sesama sat kita tak perlu kita nak adjust satu-satu kan ah ha, sama sama dapat macam tu. Okey. Seterusnya ialah macam mana kita nak markah grade. Okey, syarat untuk menggunakan V lookup ni untuk kita buat auto eh, auto markah ni, syarat dia ialah kita mula dengan markah kecil kepada besar. So dia akan mula dengan kosong. Uh, kita ambil kemudian uh, markah sekolah rendah eh. Saya, saya, sekolah rendah so 40 uh, 50 C kemudian 65 kemudian 80 Okey, so yang ni ialah kosong E D 50 C 65 B 100 A Okay So ni ialah uh, Kita punya Kita punya julat range Okay so bagaimana kita nak gunakan VLOOKUP Senang je eh, VLOOKUP ni Sebab yang Kelebihan guna Google Sheet ni Dia ada bantu kita Jadi kita kadang, -kadang tak perlu nak ingat sangat apa formula ni ha, Asalkan kita faham Okay saya cubalah Saya cuba usaha saya untuk faham kata ha, cikgu Kalau boleh lah eh, Okay VLOOKUP Kita type VLOOKUP kita klik VLOOKUP. lookup. Okey, kalau bila kita klik eh, dia dah tunjukkan dia apa syarat-syarat untuk kita uh, kita jalan ke formula ni. Okey, so dia kata yang pertama sekali dia kata search key. Maksudnya dia kata apa yang kita nak tengok? Nilai apa yang kita nak cari tu? So kita nak cari nilai 62. So kita pun klik nilai 62. Okey. Comma. Okey. Kemudian range. So dia kata nak cari uh, search key 62 ni nak cari kat mana apa dia julat dia yang kita nak tahu so inilah dia julat yang kita dah buat range dia Ha, kita kata kita nak dia tengok 62 ni range dia dekat mana antara 0 hingga 80. Ni? So kita akan highlight ini. Highlight. Okey, comma. Kemudian dia tanya pula index. So dia kata dia tanya kita index tu maksud dia ialah ni index. Ni markah ni indeks index pertama, index 1, grade ni index 2, ah ha, Q sini index 3. So sekarang ni ialah kita nak index kita ialah yang kedua grade ni. Ah, ha, so maksudnya kita nak kita kata kalau 62 ni kalau range dia dekat sini, dalam 50 ni, so agaknya berapa grade dia? So kita nak index yang ke berapa? So kita nak index yang ke 2, ni nombor 2. So kita pun letak, kita pun letak 2. Kemudian enter. Okay, so dia akan keluar C. Ha, dia keluar C. Maksudnya ialah 62, maksud 62 ni dekat sini. Dia akan pergi kepada nilai yang lebih rendah. Okay, nombor ni dia akan pergi kepada nilai yang lebih rendah. So 62 tu dia dekat nilai yang lebih rendah daripada dia ialah 50. So dia akan kategori 50, kemudian dia akan tengok indeks kedua dia. Uh, apa dia return value dia yang kedua. Jadi dia akan ambil C. Okey, kemudian dia boleh selesai lagi ya. kalau tengok kalau saya tarik kalau saya tarik okey dia akan jadi NA eh. Dia error sini eh. Not available. Sebab apa? Okey, saya tunjukkan sikit. Uh, kalau saya klik dekat sini, C, kita tengok range kita ni, eh, kosong ni, betul. Betul di sini. Tapi bila once kita drag, kita tengok dekat NA ni, kita, saya highlight sini. Boleh nampak tak eh? Saya zoom sikit lah. Okay. Bila saya, okay. Kecil sangat. Okay. Okay bila saya klik okey ni saya perlu tak pasti sama ada saya perlu terangkan ke tidak tapi dia macam ni saya cubalah juga terangkan jadi bila saya tarik dia automatik sebenarnya eh row dia semua bergerak eh row dia bergerak jadi bila saya tekan dekat sini range dia nampak tak cuba tengok kan eh. range dia dah berubah ha, range dia dah berubah kat bawah sebab tu dia tak dapat baca dia tak dapat baca 62 ni dia cakap tak ada pun dekat dalam range ni tak ada pun ha dia tak ada tak jumpa sebab tu dia jadi NA ah ha, tu fungsi dia jadi apa yang kita perlu buat ialah kita kena lock range ni. Ah ha, lock ni maksud dia ialah kita tak nak uh, formula kita tu bergerak. Range kita, julat kita tu kat situ saja. So apa yang kita perlu buat? Kita pergi kepada C ni. Ah eh, dekat range kita ni, klik kemudian kita klik F4 pada keyboard kita ni F4. Okay. Ha dia akan keluar gambar duit. Ah ha, nampak ni ada keluar. Okay, saya tunjuk eh. Okay, dia asal macam ni, saya tekan F4. Ah, ha, dia akan keluar duit. Maksudnya dia lock. Okay, jadi bila dia dah lock, bila dia dah lock, barulah kita boleh drag. Barulah kita boleh tarik. Ataupun kita gunakan cara double click. Macam tadi, macam kita buat sini tadi. Ingat lagi tak? Kita beri kat satu ni, kita keluarkan kese. Sampai dia keluar tambah tu, dekat ujung. Kita double click. So, sini pun sama. Kita pergi sini. Double click. Terus automatik. Okay, kemudian kita copy saja C, kita copy saja formula ni. Tengok eh, kita copy saja, copy. Pergi dekat BI, paste, double click. Pergi saja mat, paste, copy, ah, uh, eh. control V, paste, double click. Pergi dekat sign, copy paste, double click. Oops, salah. Uh, dia tak baca eh. Uh, do. Okay, lagi satu uh, untuk main Google Sheet ni, cikgu kena biasakan Ha, kita punya jari ni dengan control C, control Z, control V untuk mudahkan kita memang laju. Kita akan control C tersalah je kita tekan control Z untuk kita undo. Control Z, undo tersalah undo, undo. Okey macam tu. Control C control V. Okey kemudian double click. Okey selesai. Ha selesai dapat. Semua kita dapat terus. Ha kita punya ni. Maksud dia akan automatik tu kelebihan Google Sheet ni. Saya suka. mula-mula ha, je macam formula tapi kita tengok betapa senang betapa dalam masa sampai satu minit kita berjaya siapkan sebenarnya. Ha? Kita bersiapkan. Cikgu banyak kan kalau cikgu boleh edit satu persatu. Okey. Seterusnya adalah jumlah markah. Bagaimana kita nak jumlah markah ni senang je. Formula dia sama dengan sum. Ha? Sum. Buka kurungan. Lepas tu kita ambil ni. 62, koma. Pergi kat 60 ni, koma. Pergi kat mat ni, koma. Pergi kat sign. Terus enter. Tak perlu koma, tak perlu tutup kurungan. Cikgu enter je. Ha, keluar markah kemudian macam tadi kita double click double click automatic eh ha, tu penting double click tu penting terus ataupun boleh je cikgu nak drag boleh cikgu nak control enter pun boleh ha, tapi kalau nak double click terus laju markah okey ha, ni untuk formula sum ha, formula sum kemudian rank ha, rank ni ialah kita nak tengok ha, kedudukan 216 ni kan berapa antara banyak-banyak tu dia kedudukan berapa Ha, ni sebagai tambahan je. Okay, so sama dengan rank. Sebab rank ni termasuk juga dalam soalan untuk Google Sheet. Eh. Saya, dia termasuk dalam salah satu task untuk Google Sheet. Jadi saya masukkan jugalah. Okay, so rank. Okay, kita buka kurungan. Okay, kemudian kita. Okay, kalau macam ni, kita tengok. Ah, cikgu mungkin confuse. Nak buat apa ni lepas ni? Kan nak buat apa? Ah, ha, Setiasa Google Sheet ni ada tanda soal ni. Ha, saya pun tak ingat formula ni. Ha, kita klik tanda soal ni, dia akan beritahu kita apa yang kita nak. Ah ha, bagus yang Google Sheet ni. So dia bertanya kita apa ni value. So dia tanya kita value apa yang kita nak tahu. Kita nak tahu 216 ni, okey, 216 ni, okey, koma dia akan keluar balik. Habis tu dia, dia akan keluar lagi. Apa dia? data? So data dia apa? 216 ni kita nak check data daripada mana? Daripada ni 216 ni hingga kat bawah, sampai bawah sini. Lepas tu kita enter. Ah so dia akan keluar. Dia akan beritahu 216 ni kedudukan ni antara yang ke-32 daripada semua ni. Ha, okay. Ha, ingat range kita ialah ni. Ha, range kita ini. Dan cikgu kena ingat kalau melibatkan range saja, melibatkan reference yang untuk kita rujuk, kita kena lock. Ha, so apa yang kita perlu buat? Pergi L2, L80 ni, kita tekan F4. Enter dan barulah boleh kita double click. Okay, so dia akan jadi auto semua keluar. Okay, ha, so kita akan lah siapa kedudukan nombor satu, dua dan sebagainya. Okey. Ah, uh, maaf eh cikgu boleh tak ni ikut ni saya tak pasti. Harap-harap dapat seorang dua nak berjaya ikut ni boleh lah. Insya-Allah boleh boleh. Ah, uh, insya-Allah boleh. Okey. Ah, uh, saya rasa untuk saya selesai dan saya serahkan kepada uh, moderator kita. Okey. Cikgu Faizi dan untuk cikgu Gangga sambung. Okey. <laughs> Okey terima kasih Cikgu Syed atas perkongsian yang mantap dan padat Banyak saya rasa yang kita boleh terima daripada perkongsian Cikgu Syed ni tadi Jadi saya harap Cikgu-Cikgu dalam webinar ni Masih lagi bertahan dan boleh mengikuti uh, perkongsian daripada Cikgu Syed ya Okey uh, untuk Cikgu-Cikgu yang baru masuk Cikgu-Cikgu uh, boleh dapatkan link webinar ini Di ruangan komen Okey jadi kita boleh sama-sama buat a uh, cara cikgu sheet cikgu gangga nanti jadi mudahlah kita buat hands on sekali tak mudah. jadi kita cepat ingatlah okey ada satu soalan yang saya rasa cikgu sheet boleh jawab secara ringkas cikgu ada soalan ni cikgu google sheet ni hampir sama macam data studio ke okey sebenarnya uh, ha. google sheet ni tempat kita analyze analisis, analisis kita punya data mana kita susun sel siap data studio ni lebih kepada kita present kita punya data kita ha lebih cantik Okay, dekat Data Studio pun boleh sebenarnya ha, gunakan formula-formula yang ringkas ha, Tapi lebih kepada untuk presentation lah, untuk persembahan kita lah Untuk kita tunjukkan data kita sebagai dashboard kita ha, So dia benda dua benda yang berbeza Okay, so sebagai contoh daripada Google Form, bawa kepada Google Sheet Daripada Google Sheet, barulah bawa kepada Data Studio Data Studio tu ialah tempat final, tempat presentation, tempat dashboard Okay, Sarah okay. jawab Okay, terima kasih cikgu. Okay, kepada cikgu-cikgu di -Cikgu dalam webinar ni, jangan lupa share pautan link ni supaya lebih ramai lagi rakan-rakan kita yang alert dan mahir dalam Google Sheet. Rugi tau. Memang best betul perkongsian kita pada hari ini. Okay, cikgu-cikgu jika ada soalan yang ingin ditanyakan, uh, cikgu-cikgu boleh tulis di ruangan komen. Jadi nanti di hujung nanti kami akan bacakan soalan-soalan uh, yang cikgu berikan. Baiklah, Uh, kita sambung, kita punya perkongsian kita bersama Cikgu Gangga Okey dipersilakan Cikgu Okey, uh, salam sejahtera Okey, uh, saya akan Akan sambung, uh, saya harap uh, boleh dengar dengan jelas Okey, uh, jadi saya akan sambung berkait dengan Google Sheet Terima kasih Cikgu Sheikh uh, telah menerangkan dengan sangat sistematik tentang langkah-langkah kita untuk mem, uh, menyediakan analisa data. Okey. Jadi uh, sebelum uh, um, kita sambung saya akan sharekan skrin saya terlebih dahulu. Okey. Uh, jadi saya harap setakat ini semua okey. Uh, memandangkan Tajuk Google Sheet ini sebenarnya uh, dia perlu hands on baru kita dapat lihat dengan jelas Okay bagaimana untuk uh, melaksanakan tugasnya Okay so kalau dah boleh share Okay Okey untuk langkah Google Sheet ini Okey kalau cikgu-cikgu perhatikan Di sini uh, cikgu Sheik telah menerangkan dengan jelas Bagaimana kita boleh menggunakan formula VLOOKUP Untuk menentukan grade uh, Memang betul uh, kalau dulu zaman kita key in satu persatu grade Memang sangat memenatkan Okey jadi kaedah yang ditunjukkan oleh cikgu Sheik ni Memang sangat mudah Okey dengan itu seterusnya untuk bahagian saya saya akan terangkan tiga perkara empat perkara ya. Okey, pertama adalah tentang bagaimana kita boleh menggunakan uh, conditional formatting. Okey, satu kaedah di mana kita melakukan format untuk memastikan data yang kita paparkan itu adalah lebih jelas. Okey, yang kedua pula ialah kita akan cuba untuk menggunakan function count if untuk menentukan secara automatik berapa ramai pelajar yang telah mendapat grade-grade tertentu. Okey, apabila kita ada data tersebut, maka untuk paparan yang lebih mudah, biasanya di masa kita membentang untuk dialog prestasi dan sebagainya, kita boleh paparkan dalam bentuk Google chart ataupun graph. Okey, jadi itu adalah flow untuk kita ikuti sesi dengan saya, ya. Okey, jadi uh, saya teruskan. Sama seperti Cikgu uh, Syed tadi, andai kata ada sebarang soalan boleh dikongsikan dalam ruang chat uh, YouTube, ya. And kalau kita berkesempatan, saya akan cuba jawab. Okey, jadi antara perkara yang pertama yang uh, kita akan buat sekarang ialah menggunakan function conditional formatting untuk mewarnakan pelajar-pelajar yang mendapat grade E ataupun keputusan markah yang mendapat grade E. So ini akan memudahkan kita nanti contohnya jika kita ingin melakukan program intervensi untuk pelajar. Ya. Jadi saya terus kepada data yang Cikgu Sheikh telah pun sediakan. Okay. Dan Tunjukkan untuk satu um, semua ya. Semua subjek. Okey saya akan highlight semua maklumat yang ada di sini berkait dengan markah. Okey cikgu jang cikgu gangga Oh maaf cik cikgu mungkin ada sedikit sis, uh, apa sedikit masalah teknikal <coughs> Okey cikgu cikgu kalau ada sebarang soalan boleh uh, tulis di ruangan komen ya yeah? saya lihat ramai ya yeah, cik cikgu yang merasa tertarik dan seronok join uh, Google sheet ni sebab saya lihat komen-komen ada yang mengatakan a uh, ulang tonton dan kena terang kena apa kena ulang semula a okey a betul cikgu control z untuk undo okey a uh, okey ni mungkin ada cikgu Warudin boleh jawab ni cikgu a uh, apa pendapat anda a uh, ada beza ke Google Sheet dengan Microsoft Excel mana yang lagi power Okay Cik Gudun Pada nama Cik Gudun macam mana Okay baik uh, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh uh, Okay berkaitan dengan soalan ni Google Sheet atau Excel sebenarnya uh, Bergantung kepada pengguna ya yeah? uh, tapi Memandangkan uh, kita uh, di bawah KPM Dan ada joint venture dengan Google So pada saya sendiri saya lebih suka pakai Google Sheet yeah? antara kelebihannya ya cikgu rakan-rakan uh, cikgu boleh tengok ya, kita boleh buat uh, perkongsian file ni secara online ya melibatkan ramai orang ramai cikgu atau ramai pengguna pada satu-satu masa okey manakala Excel boleh juga online tapi uh, kena upload ke platform uh, tersendiri dan makan masa untuk diupdate Ha, itu antara kelebihannya. Tapi terserah pada cikgu lah mana yang cikgu rasa cikgu lebih senang nak pakai. Okay. Boleh? Cukup tak agak-agak? <laughs> Terima kasih Cikgu Din. Ah, betul kata Cikgu Ainul ni. Ah, Cikgu Ainul Samoran, buat formula ni memang kena fokus. Ah, kalau tak memang hilang ke pantai. Bukan setakat ke pantai Cikgu. Ke ke mana-mana saja. Jadi kalau Cikgu nak ulang semula nanti bila di akhir webinar nanti Cikgu boleh ah, play playback balik. Ah, jadi ah jadi mungkin cikgu lebih faham lagi lah Senang, shift senang untuk share, just share link saja. Betul tu Cikgu. Ah, ya. ha, jadi ya. Cik, hmm, memang kena tonton semula buat formula dalam sheet tadi. Betul tu Cikgu. Ah, ya. ha, memang kena tonton semula sebab kita tak akan faham hanya sekali pembelajaran. Ah, ha, kita pun manusia biasa kan, jadi memang kita kena buat hands on secara personal. Okey. Uh, jadi saya rasa Cikgu Gangga mempunyai masalah teknikal. Jadi untuk slot seterusnya, uh, saya mempersilakan Cikgu Din untuk meneruskan slot. Okay, terima kasih Cikgu okay. Din. Okey, boleh. Uh, baik, uh, terima, terima kasih uh, Puan Moderator Cikgu Nurul Faizi dan juga rakan-rakan Rakan pembentang. Eh. Uh, suara saya jelas tak? Jelas, jelas. Jelas ya? Okey. Sekejap ya. Saya share screen sekejap. Okey, nampaklah Cikgu Din. Okey, nampak eh. Hmm. Okey. Uh, baik uh, tadi cikgu gugur sebab ada masalah teknikal kan uh, Biasalah bila kita uh, Berwebinar secara online ni yeah, Memang ada masalah uh, Line lah biasanya Saya pun sebenarnya standby juga ni Sebab kawasan saya ni pun line kadang-kadang On off juga Okay uh, kita sambung uh, Dengan uh, CF yeah, Conditional formatting uh, To efficiently display result Okay. okay ini adalah final dia yang macam cikgu Syed beritahu tadi Okay ini data mentah yang kita usahakan Nak jadi seperti final Okay, okay. merujuk kepada topik ni Topik-topik ya, ni uh, sebagai panduan ni eh. uh, Macam objektif lah senang cerita kita nampak objektif tu sampai kata tidak Okay conditional formatting Okay kan? ini adalah untuk memas uh, menunjukkan data tu dengan lebih jelas ya paparan data tu dengan lebih jelas. Okey, apa yang perlu kita buat? Contohnya kita nak paparkan pelajar yang mendapat uh, grade E untuk semua subjek. Okey, so cara paling mudah adalah kita menggunakan conditional formatting. So apa yang perlu kita buat? Ya. Kita highlightkan dulu semua uh, bahagian ni untuk subjek ni sampai ke sini. Okey. Kemudian pergi kepada format conditional formatting. Okay. Oh, cikgu Gangga dah buat lah separuh tapi tak habis, tak sempat, tak sempat settle ni. Tak buat kita tambah sini eh. Okay. So, dia akan dapat sini semua. Kemudian, yang ini uh, uh, text, kita pilih text exactly E. Dan kita akan tukar Uh, apa warna yang kita nak dipaparkan uh, contohnya kita nak uh, paparan E tu kita tukar dengan warna merah okey okay. kemudian klik dan okey okey dia dah lari dia punya ni. Tak apa. Kita cuba lagi sekali. Ya, kita klik semua sekali. Ya, D2 uh, D2 Okey, kita pilih yang ni. Okey, sini. Ini sampai ke atas. Okey. D2 hingga K8. Klik. Hmm. 15. Ya. Oh, gelap sangat. Kita cerahkan sikit. Okey, cerahkan sikit. Okey, sekarang nampak dah dah nampak dia punya kesan. Okey, click done. Okey. Okey, jadi uh, bila kita masukkan conditional formatting tu, apa yang diperhatikan? Tengok pelajar-pelajar uh, yang mendapat grade E, ya. Yeah, uh, dia akan diwarnakan dengan uh, warna merah. Uh, macam ni. Yeah, uh, warna E Semua ni merah Okay uh, Tak kira lah sama ada satu uh, Subjek Atau lebih uh, So selagi conditional formatting tu uh, Kita masukkan Dia akan paparkan Warna merah Okay boleh eh Senang je ni conditional formatting ni Okay Baik Settle untuk conditional formatting Baik yang kedua uh, Untuk function count if Ah uh, cikgu maaf cikgu Din ah cikgu Gangga dah ada tu. Ha uh, kita bagi peluang. Ha uh, cikgu Cik Gangga nak masuk balik eh. Okey alright. okey. Okey. minta maaf ya tadi masalah teknikal. Terima kasih cikgu Apa Din dalam maklumkan. Okey. Okey. Jadi uh, saya terus sharekan balik skrin saya dengan doa tak ada masalah teknikal sekali lagi. Okey. Jadi uh, Okay, saya harap semua dapat lihat skrin yang dipaparkan Okay, okay, okay clear. tak ada masalah ya Okay, okay. jadi uh, seperti yang diterangkan tadi Semua pelajar yang mendapat grade E Dengan menggunakan kaedah conditional formatting Kita dapat lihat dengan jelas lah Ramai juga pelajar yang mendapat grade E Okay, untuk kita lebih terperinci, presentation kita, kita boleh juga tunjukkan tentang maklumat bagaimana ataupun bilangan murid yang mendapat grade A keseluruhan tingkatan darjah 6. Okay, so merangkumi bilangan pelajar dari kelas 6 Mercury, 6 Neptune dan juga 6 Uranus. Jadi kaedah yang kita gunakan ini pun adalah lebih kurang sama dengan yang diterangkan oleh cikgu Sheikh. Okey, so kita balik kepada data tadi. Okey. Jadi di ruang data langkah yang pertama yang kita perlu buat ialah kita perlu menyediakan satu jadual. Jadi saya pilihkan satu ruang di bawah untuk menyediakan jadual. Okey, ni mana maklumat asas yang saya perlu letakkan adalah grade. grade di mana grade A, B, C, D dan E. Okay dan kita kalau saya lihat balik kepada hasil akhir kita ingin tunjukkan keseluruhan murid-murid yang ada. Jadi kita just set up keseluruhan Daripada kelas um, kita boleh merge kan dua-dua ruang menggunakan ikon yang ada di sini dan seterusnya menulis nama kelas enam tentunya di sini enam curi enam Neptune dan enam Uranus. Okay. Jadi saya typekan aja dan enam Uranus. Okay, seterusnya untuk menunjukkan bilangan murid yang mendapat Uh, markah grade A ataupun B dan sebagainya. Kalau kita lihat di ruang final bilangan untuk bahasa Melayu kita sekali lagi boleh merge kan untuk membuat bentuk jadualnya dan setting yang sama untuk setiap kolom. Jadi seperti tips yang diberi oleh Cikgu Sheik, kita boleh menggunakan paint. Okay. Bilangan untuk bahasa Inggeris. bilangan untuk matematik dan seterusnya bilangan murid untuk subjek sains okay. untuk melakukan format yang sama untuk semua bahagian kita gunakan kaedah paint iaitu katakan saya nak setting supaya kolom uh, ini bold jadi saya copy dan saya akan letakkan untuk semua maklumat yang ada. Okay, pin. Sorry. Okay, so kita boleh lihat bahawa So tadi satu kaedah adalah dengan menggunakan option paint. Satu lagi kaedah adalah untuk gunakan. Oh okay. sebab dia akan melalui satu filter di situ ya. Eh. So, uh, seterusnya untuk melakukan. Langkah menentukan berapa bilangan murid yang telah mendapat grade A. Okey. Uh, saya cantikkan dulu ruangnya. Uh, saya buatkan jadualnya supaya kita nampak dengan jelas. Banyak. Hmm. Jadi kalau anda perhatikan di sini, uh, option pane tadi telah digunakan dan setiap kali kita nak gunakan dia sekali pakai seperti yang diterangkan oleh Cikgu Sheikh. So copy and sekali lagi saya coverkan untuk yang lain. Okay. Saya harap setakat ini boleh mengikuti apa yang diterangkan. Okey, jadi formula yang kita akan gunakan okey. Saya tunjukkan untuk tiga subjek ya. Okey. Jadi bila kita nak mencari markah untuk pelajar yang mendapat grade A, jumlah pelajar yang mendapat grade A, maka kita akan menggunakan formula sama dengan count if. Okey, jadi apabila kita masukkan sahaja perkataan di situ count if sama seperti uh, yang diterangkan, kita ada option help. Jadi option help ini akan tanya okey dari range mana ataupun julat manakah maklumat yang kita mencari jadi julat kita untuk subjek bahasa melayu adalah daripada permula dengan urut yang pertama sehinggalah kepada pelajar yang terakhir okey yang berada di bawah jadi kita boleh terus pilih Okey, kaedah yang saya tunjukkan ni cuma satu ya. Ada pelbagai cara sebenarnya kita boleh mencari atau uh, menunjukkan julat. Okey, saya tunjukkan yang paling asaslah. Okey, selepas kita telah memilih julat tersebut, kriteria. Okey, kriteria kriteria ni merujuk kepada apakah sebenarnya yang kita mencari? Jadi untuk memudahkan kita terus tekan kriteria kita adalah pelajar tersebut mesti mempunyai grade A. Okey. Dan tutup project. Okay. Jadi di sini ia menunjukkan bilangan murid yang mendapat grade A untuk subjek uh, Bahasa Melayu adalah seramai 4 pelajar. Okay, seterusnya jika kita nak melihat di bawah ini pula, untuk B, uh, satu cara ialah kita boleh menaik semula maklumat yang ada ataupun formula. Tetapi yang lebih mudah adalah kita boleh lock menggunakan seperti yang dimaklumkan F4. Okay, so bila kita menggunakan option F4 ni, dia akan... memastikan bahawa range adalah tetap sama sepanjang kita menerangkan ataupun menggunakan formula tersebut. Okay. Jadi kalau kita perhatikan sekarang jika saya tarik bahawa untuk formula itu merangkumi semua kotak tersebut okey kita akan lihat bahawa untuk grade B julat yang uh, ia merangkumi adalah tetap sama E2 sehingga E80 tetapi kriterianya adalah merujuk kepada B Okey dan di sini sama nanti dia merujuk kepada bilangan murid yang mendapat grade C, D dan E. Okay, satu kaedah mudah kita boleh menyemak sama ada jumlah murid itu adalah sama dengan data yang kita ada ialah dengan ambil highlight semua markah yang ada dan anda boleh perhatikan jauh di bawah ni ada sum sum ni merujuk kepada jumlah data yang telah dikira. So, 79 sama dengan bilangan murid yang ada di situ. Okay? Alright. Sama seperti langkah tersebut, kita boleh juga lakukan untuk subjek bahasa Inggeris, matematik dan sebagainya. So, saya tunjukkan untuk satu lagi subjek sebab saya, saya rasa kekangan masa. Okay, di mana apa yang kita boleh lakukan ialah kita boleh copy balik formula tersebut. Okay. Copy, klik kanan, copy dan letakkan paste formula. Okay. Cuma sekarang memandangkan ia masih merujuk kepada Julai E2 dan E80 maka kita kena tukarkan sesuai dengan bahasa Inggeris. So kolom bahasa Inggeris sebenarnya merujuk kepada kolom G. So kita hanya perlu ubah di sini maklumatnya adalah G dan kriterianya masih sama dengan E, kolom C ya. Kriterianya merujuk kepada C83. Jadi kalau kita di sini sepatutnya kita ubah kepada C. Kita hanya perlu lakukan langkah ini sekali sahaja. Okey. Yang seterusnya sebab kita dah lock julat di sini maka kita akan terus gerak ke bawah. Okey, dan sekali lagi kalau kita lihat jumlah markahnya, uh, jumlah data adalah sebanyak 79. Okey, so sama seperti itu untuk yang berikutnya juga kita boleh menggunakan kaedah yang sama. Okey, untuk task ini uh, saya tunjukkan kita sudah sebenarnya use function um, analyze data. Dan juga use function count if akhir sekali kita nak menghasilkan satu graf uh, sorry satu graf ataupun carta. Okay, Kaedahnya adalah amat mudah di mana apa yang kita hanya perlu buat ialah memilih julat maklumat yang nak dipaparkan dalam bentuk graf. Okay, katakan saya hanya ingin menunjukkan bilangan murid yang telah mendapat Uh, grade untuk subjek bahasa Melayu. Maka saya highlightkan semua maklumat yang dicari dan kemudian pilih option insert chart. So, apabila kita pilih option insert chart pelbagai cat akan dipaparkan ya. Okey. Di sini kalau kita lihat salah satu adalah bentuk kolom cat. Okey. Selain daripada kolom cat, kita sebenarnya boleh explore banyak yang ada di sini. Okey, pada pendapat saya kolom cat lah yang paling sesuai untuk situasi ini. Okey, dan memandangkan kita telah pun memilih julat, maka uh, ia lebih mudah. Andai kata kita belum memilih julatnya, kita perlu mengisi maklumat data range. Okey, bagaimana kita nak mengisi? Kita perlu klik di ruang select data range dan kemudian pilih data tersebut. Okey, so saya telah pun memilih data, so tidak perlu di sini. Okey, di bawah juga ada pelbagai maklumat. Okey, cikgu boleh Uh, explore apa yang saya nak tunjukkan ialah bahagian customize. Okey dalam bahagian customize kita boleh juga pilih jenis latar belakang yang kita nak letak untuk graf tersebut katakan kita nak berikan satu warna uh, saya pilih okay. dan juga kita boleh memberi tajuk untuk jenis uh, carta tersebut. Okay, so saya berikan satu tajuk yang simple uh, untuk carta ini. Okay, ke pencapaian murid darjah 6. Subjek BM. Okay. Dan kita boleh memilih size font dan sebagainya. Jadi katakan saya pilih contohnya lah size font 10. Okey, cikgu-cikgu boleh melihat. Okey, ini adalah graf yang kita akan dapat. Okey. Kita boleh resize carta tersebut. Dan katakan saya letak di tepi sini. tak nak pula datang. Okey. Katakan ini adalah graf untuk pencapaian murid darjah 6 dalam subjek bahasa Melayu. Okey, anda kata kita tidak mahu graf ini berada pada sheet yang sama. Kita boleh pindahkannya kepada helaian berasingan. Iaitu move to own sheet. Okey. Dan di sini juga kita boleh edit mengikut keperluan. Contohnya, saiznya terlalu kecil, tulisannya terlalu kecil, kita boleh ubah font, kita juga boleh publish cat tersebut ataupun kongsinya dalam Google uh, site dan sebagainya. Okay. So, setakat ini saya harap maklumat yang telah dikongsikan dapat membantu cikgu. Okay. Iaitu create and edit a chart dan juga move chart to their own sheet. Okay, so dengan itu uh, untuk topik kedua saya uh, ucapkan terima kasih kepada cikgu-cikgu dan sekali lagi saya mohon maaflah di atas masalah teknikal. Okay, terima kasih. Saya serahkan semula kepada moderator. Okay, terima kasih cikgu Gangga atas perkongsian yang cukup teliti dan terperinci. Baiklah Cik-cikgu, uh, webinar kita pada hari ini agak drag sikit masanya Jaga, jadi saya harap Cik-cikgu boleh bersabar dan masih lagi setia bersama kami untuk mendengar perkongsian seterusnya bersama Cikgu Din. Okey, sebelum saya serahkan slot ini kepada Cikgu Din, uh, ingin saya ingatkan link maklum balas dan link kehadiran akan kami kongsikan di ruangan komen. Bagi peserta di CTP, uh, link akan di, akan meminta passcode. Jadi passcode tu Cikgu boleh cek di Google Classroom Cikgu. Okey, bagi peserta bukan di CTP, uh, cikgu boleh isi uh, cikgu punya di SPL KPM ataupun cikgu boleh terus berhubung bersama SU SPL KPM cikgu untuk maklumat lebih lanjut. Baiklah, uh, saya serahkan slot seterusnya bersama cikgu Din. Okey, dipersilakan cikgu. Uh, baik, uh, terima kasih Cikgu Nurul Faizi. Uh, memang drag sikit ya. <laughs> Okey, uh, saya share screen. Nampak tak? Okey, nampak nampak. nampak. Okey. Uh, baik. Uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang bagi salam lagi sekali dan juga selamat petang. Okey, uh, saya akan teruskan dengan topik tiga. Okey, berkaitan dengan uh, ini topik-topik yang akan saya uh, cover yang diamanahkan untuk saya kongsikan dan saya cubalah secepat mungkin. Ya. Yeah. Okey, yang pertama how to name range. Ya. Yeah. Okey, tahu name range ni sebenarnya ada banyak cara. Ya, yeah. kita boleh ambil daripada uh, data name range ya yeah. ataupun kita highlight highlight atau klik klik kanan kemudian kita pergi okey. Kemudian pergi sebelah bawah view cell kemudian define name range. Dan ada satu lagi cara ya. Kita klik dekat tempat yang kita nak namakan, kemudian kita tulis nama dekat sebelah kiri atas ni, Kat sini. Okey, contoh eh. Saya tunjuk paling senang. Okey, ni eh contohnya saya nak ambil grade bahasa Melayu ni, saya nak range kan. Okey, saya ambil semua sekali daripada pelajaran yang pertama sampai pelajaran yang terakhir. Okey. Kemudian saya namakan range kat sini. Okey. Okey, saya namakan range dekat sini. Saya tulis grade Oh, luar besar lah. Ya. Yeah. Grade M. Apa okay. yang berlaku nanti uh, kita akan nampak dia akan namakan range tu di sini. Yeah. Dekat sini. Okey. Hmm. grade BM. Saya namakan grade BM. Okay. Okey. Kemudian saya namakan yang kedua ni. Ha ni eh, dah wujud dengan grade BM. Okay. kemudian yang kedua saya nak namakan region ini. Untuk bahasa Inggeris. So cara yang sama, highlightkan semua region yang kita nak namakan. Kemudian kita tukar nama dekat sini. Ya, yeah. sebelah kiri atas ni. Ya, yeah. sebelah kiri atas. So saya namakan dengan grade BI. Eh, okay. kenapa okay, ya? dia dah tulis dua grade BI, kemudian yang pertama tadi grade BM. Ah, ha, ni. grade BM. Ya, yeah. satu, dua. Okay, kenapa saya kenapa saya tunjukkan grade ni? Kenapa saya tanyakan bagi nama race ni? Okay, kalau cikgu cikgu perhatikan, ya, yeah, uh, cikgu C, rakan saya, cikgu Gangga ya yeah. banyak guna formula. Betul tak saya tengok ya. Yeah. Okey count if. Ya yeah. sini pun count if ya yeah. dan sebagainya. Okey. Uh, dan saya perhatikan uh, dalam video-video ataupun dalam banyak uh, sumber menggunakan eh uh, tersebut. Ya yeah. macam ini. Ya yeah. formula ni. Sel berapa hingga sel berapa. Okey. Okey tapi saya nak tunjukkan cara mudah yang macam mana untuk a uh, menggunakan a uh, name range ni. Okey, yang ni kita dah settle, saya stop dulu. Okey, filter view ni a uh, tadi tuan cikgu Syih dah dah terangkan. So, so saya saya tutup sajalah ya. Uh, sebab tadi cikgu Syih dah tunjukkan. Ya sebab kebetulan dia dah masuk tadi. Okey, saya masuk ke function yang seterusnya unique. Okey, unique ni ya maksudnya a uh, kita mencari Uh, nama ya yeah. bagi rekod yang berbeza tapi menggunakan nama yang sama. Contoh macam cikgu Gangga tadi, cikgu Gangga type kan nama Mercury, nama Neptune, nama Uranus. Okey, okey, katakanlah saya padamkan dulu sementara. Okey. Saya masukkan formula unik ni. Unik. Unique. Okey. Unik. Okay, range, unique. Okay. dia akan minta range. Range ni kita ambil dekat kelas. Daripada nombor satu ni sampai sini, kemudian enter. So apa yang terpapar, eh apa yang terpapar adalah nama-nama kelas sama yang macam cik uh, cikgu nggak buat. Uh, so, jadi lebih simple, lebih senang. Ya yeah, itulah kelebihan Google Sheet. Ya yeah, kita boleh dapatkan data dengan lebih cepat dengan beberapa klik sahaja. Okay, okay. Kemudian yang kedua Count if S Ok Cikgu Gangga Gunakan count if So apa beza Count if F Dengan count if S ha, Dia macam Lebih kurang Single dengan plural lah Senang cerita Ok S ni Count if S ni Dia uh, Merujuk kepada uh, Lebih daripada satu syarat Ok So macam ni contoh ya Macam ni Macam ni ya. Okay Count if ni maksudnya dia merujuk kepada data dan juga syarat satu syarat. Ha, so ini datanya, range-nya, ini adalah syaratnya. Syaratnya cikgu gangar rujuk kepada uh, grade A dan sebagainya. Okey. So, saya nak ubah sikit supaya lebih mudah sebab kita sekarang merujuk kepada uh, data deep dive ya, yeah, deep data. Ya jadi kita boleh nampak lebih jelas sebab keseluruhan ini adalah keseluruhan. So saya copy dulu. Ya, saya copy dulu. Saya pindahkan ke bawah. Eh masih guna yang sama. Okey. So apa? Kemudian saya nak tambah sini satu lagi. Yeah. Saya nak tambah satu sini dengan nama kelas. Kelas. Okay. Saya nak movekan horizontally. Okey. Di sebelah bawah ni. Yeah, di sebelah bawah ni. Saya nak masukkan pilihan kelas. So apa perlu yang saya perlu buat? Ya, saya perlu buat. Saya klik pada data ni. Saya masukkan data validation. Okay, data validation. Kemudian kita masukkan list of item. Okay, ini type mercury, mercury, mercury koma, kena bezakan dengan koma. Kemudian kita masukkan 6 uh, Uranus, koma, kita masukkan 6 Neptune. Okay, save. tengok ya, ada apa Okay, ya. Yeah. So, saya nak cuba cara lain. Ya, yeah. saya nak cuba cara lain. Ya, yeah. saya nak cuba cara lain. Okay, saya gunakan name range. Saya namekan, saya rangekan yang ini. Kemudian, saya namakan ini dengan data class. Okay, D class. Okay, enter. Kita dah ada satu lagi leverage, namakan D class. Okay. Okay. So saya nak ubah. Ya, ini cara yang kedua kita buat. Okay. Data validation. Cik perhatikan kat sini. Ini yang saya type secara manual. Cikgu bayangkan kalau cikgu ada 20 kelas, ada 30 kelas, ya. Yeah, Jenoh juga cikgu nak tak ya. Yeah. So saya padamkan ni. Okay, saya tukar ni kriteria ni kepada list from range. Okay, nampak list from range. Ya, yeah, list from range. Kemudian enter range of formula. Okay, dalam data validation kita boleh masukkan formula dan juga uh, range. Okay, klik sini. Saya ambil D kelas. Nampak? Ya, ha, cikgu boleh perhatikan dia memberikan hasil yang sama. Ya, memberikan hasil yang sama. Ya, dengan cara saya menamakan range sahaja. Ha, so jadi tak perlu lagi kita apa? Kita kena highlight range tersebut, sel berapa sampai sel berapa dan seterusnya. Okey. Uh, untuk sini pula ya. Okey, untuk sini pula. Saya buangkan dulu yang pertama yang bawah ni. Yang bawah ni saya tinggal satu je. Okey, saya tinggal satu ni je. Okey. Ini adalah penggunaan countif S. Ya. Cikgu kena tahu countif S ni maksudnya dia mesti menggunakan lebih daripada satu syarat. Okey. Satu syarat. Okey. Cikgu tengok formula ni ya. Okey. Countif kita tukarkan kepada countif S. Okey. Countif S. So data ni data range ni Okey. Uh, tadi saya dah tunjuk macam mana penggunaan name range kan. So saya ubah yang ini kepada Uh, Rish yang saya dah namakan tadi Yang saya namakan dengan grade BM G ah, Nampak dia keluar BM C91 ni na, uh, C61 ni Merujuk kepada grade Yang kita nak refer Okay itu adalah satu syarat Okay syarat yang kedua eh, Syarat yang kedua Okay yang ini Kita nak ambil uh, syarat ni ikut apa Contoh ni ikut kelas So apa yang perlu kita buat ini kita masukkan uh, name range yang kita, untuk kelas so d kelas Di d kelas okey kemudian syaratnya Di sini Okay kemudian enter kosong kenapa kosong cikgu <laughs> ya yeah. agak-agak kenapa kosong uh, sebab kita tak masukkan kelas dekat sini nampak? 6 mercury. 4. Ya. Yeah. Kalau saya tukar kepada 6 Neptune, kosong. Tak ada pelajar yang dapat A. Saya tukar kepada 6 Uranus, kosong. Tak ada yang dapat A. Okey. So yang ini ya. Yeah. Uh, kita tak perlu tekan F4 dan sebagainya. Uh, kecuali yang ini. Ya, yeah. yang ini saya matikan. Tekan F4 pada keyboard, tekan F4. Okey. F4 ni, Uh, maksudnya, okey. apa yang dimasukkan dengan F4 ni? Okay, F4, okay. Ni, tanda string ni, A, maksudnya dia akan matikan dekat sel A. Kemudian string 91 ni, string 61, 91 ni, maksudnya dia akan matikan kepada baris 91. Yang ni. Uh, okay. So, cikgu boleh tukar ya. Kata cikgu nak ubah. Katakanlah kata, saya tekan F4 lagi sekali. So, apa yang dia matikan? Dia mati Uh, baris 91 tapi sel boleh berubah kalau tekan lagi dia akan matikan kepada sel A tapi baris boleh berubah ha, so cikgu kena tahu ya tekan, cuma tekan F4 je ok saya nak semua sekali ok kemudian tekan enter ok saya zoom out balik ok saya zoom out okay. kemudian yang ni saya tarik je ke bawah Ha. Okay. Okay. Ini, ini, untuk kelas 6 Uranus. Okay. Saya ubah. Katakanlah saya nak 6 Mercury. Ha. Tengok. Datanya berubah. Mengikut kelas dan mengikut grade. Contohnya 6 Mercury yang dapat A, 4 orang. Yang dapat B, 20. Dapat C dan sebagainya lah. Okay. Ha. Kemudian dekat sini. Okay. Saya copy je. Klik. Saya copy sini satu. Ni pun saya ubah ni. Saya guna range uh, grade BM kan. Okey, saya nak tukar ni kepada grade uh, bahasa Inggeris pula. Ha, GBI. Okey, kemudian enter. Okey, nampak. Ah okay. ha, nampak dia dah keluar untuk BI. Okey, seterusnya copy je sampai ke bawah. Okey. GBI okey A91 okey dah betul D kelas A91 okey D kelas okey cuba ubah ni oh dia tak ikut dah pula ah uh, GBI A91 dah betul ni A91 ni baca dekat sini Oh, bukan E91. Sini eh. Saya sorry, sorry. Tekan C ni. Silap. Uh, C91. Saya tak matikan sini tadi. Okay, sini C. Sebab dia rujuk kepada grade. Grade yang ini. Okay. So, copy balik. Paste. Tarik. Okay. Dah dapat. Okay. So, kita ubah balik. Contoh. Betul tak? Okay. Nak mengikuti yang dapat A, yang dapat bahasa Inggeris. A, 11 orang. Okay. Kemudian B, C, D dan seterusnya. Uh, Uranus. Okay. Uh, so ini data ni menunjukkan lebih dinamik mengikut kelas yang kita nak. So nanti kalau ada, kalau orang tanya 6 Uranus ni berapa dapat E untuk subjek BM. Okay, cikgu boleh tengok dekat sini. So kita boleh ubah dekat sini je. Okay. Uh, ini data, dev data. Okay. Baik. Uh, saya dah habis untuk function unique Okay. So chart ni. So chart ni sama macam cikgu ganggang -gang buat. Ya. Yeah, cuma bezanya uh, kita akan libatkan banyak subjek. Contoh, saya highlightkan semua. Kita klik insert, masuk chat. Oh, mana hilang? ada ni, tapi hilang. Okey, dia duduk kat atas biasanya. Ah ha, see? Okey, kita tarik dia ke bawah. Okey, kita tarik. Kita tarik dia ke bawah. Okey, tarik dia ke bawah. Sekejap. Saya minimaskan sikit. Okey. Ha, tarik dia ke bawah ikut tarik ke bawah. Okey, tarik ke bawah. Okey. Ah ha, duduk dekat sini. So dia duduk diam-diam dekat sini. Okey. Ah ha, cikgu boleh tengok. Yang ni nanti yang mengubah, cikgu nak ubah warna ataupun sebagainya boleh rujuk dekat edit chat ni. Okey, okay. saya lupa zoom. Okey. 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 Baik, uh, so chat saya dah cover. Baik, uh, satu lagi. Ya, satu lagi untuk sparkline. Okey, what is sparkline? Okey, sparkline ni ya uh, sebenarnya adalah a uh, miniature chat, Ya, yeah, chat yang kecil. Ya, yeah, kecil tu maksudnya dia merujuk kepada satu sel sahaja. Okey, macam mana cikgu? Macam macam ni eh. Cikgu, tengok, eh saya nak keluarkan chat untuk bilangan pelajar yang dapat grade untuk bahasa Melayu. Okey, saya letak dekat sini saya masukkan formula sama dengan lain eh okay. muka kurungan like -kan semua dekat sini kemudian enter ha nah kenapa keluar nak okey Okay sebab span line require more data point expected to found zero ya yeah. okey sebab span line ni macam saya cakap tadi dia merujuk kepada satu sel kita merujuk kepada dua sel ya yeah. d hingga e So apa yang perlu, perlu kita buat Kita cuma tukar je ni yeah, Pada D Kemudian enter See Dia akan keluar Okay kemudian kita adjust Kita uh, Apa Kita mergekan balik Mergekan semula ha, Dia akan keluar je Kemudian kita boleh besarkan saiznya. sini, Macam ni ha, Nampak yeah. Kemudian copy sebelah kau sebelah. Ha, ini untuk bahasa, bahasa Inggeris. Ya. Yeah. So kalau kita ubah dekat sini, cikgu tengok eh. Saya zoom out kejap. Saya zoom out. Ya. Okey, 6 negeri. Ya, ini spot lain. Ini spot lain. Lain. Ini cat Tengok saya ubah ya. 6 Mercury. Saya ubah kepada 6 Neptune. Ha, Cikgu tengok. Ni data berubah ikut grade. Spotline berubah. Dan catar pun berubah. Ikut bawah. Haa. So. Haa. Uh, untuk uh, Google Sheet ni. Ya. Yeah, kita boleh present data. Boleh analisis data dengan lebih. Haa. Uh, specific. Ya. Yeah, sel selalu kita dengar pasal deep. Apa. Deep data kan. Ha Inilah contohnya. Okey. Okay. Uh, kita boleh present, boleh publish uh, dan sebagainya. Okey, saya dah cover untuk semua topik. Uh, untuk yang dia amanahkan pada saya, uh, saya rasa saya tunjukkan konsep je cikgu-cikgu, cikgu boleh -cikgu. cikgu boleh boleh, boleh sambung untuk subjek untuk apa? Untuk subjek yang lain-lain ni. Ya, yeah? untuk dapatkan final macam yang cikgu Syih beritahu tadi dekat bawah tengok saya sama kan. Eh? Ha uh, ni spot line dia akan jadi macam ni. So kalau ini kalau ubah pun sama eh. Ubah amplitude, yeah, ya automatik. Tiga-tiga ni berubah. Okey. Ha, nah, itulah objektifnya untuk Google Sheet uh, webinar pada petang ni. Okey, saya rasa itu sahaja perkongsian saya. Ya, yeah, terima kasih Cikgu. Okey, saya serah kembali kepada moderator Cikgu Nur Faizi. Okey, terima kasih Cikgu Din atas perkongsian yang sangat mantap saya rasa kan. Okey, dalam pembentangan Cikgu Din tadi dia telah berkongsi macam-macam. Nah, contohnya, Countif, Countif S dan juga kita Uh, dapat tahu perbezaan antara dua tu. Okey. Untuk makluman, uh, link malu balas telah kami share di ruangan komen. Jadi saya harap uh, mohon bantuan rakan-rakan penonton, rakan-rakan guru untuk isikan borang ini untuk refleksi para pembentang kita. Terima kasih juga kepada cikgu-cikgu yang telah selesai <coughs> mengisi maklum balas tersebut dan juga link kehadiran telah kami share di ruangan komen jadi cikgu-cikgu peserta webinar peserta DCTP boleh buka di Google Classroom cikgu masing-masing untuk dapatkan class code uh, maaf untuk mendapatkan pass kod. bukan class code hmm untuk mendapatkan pass kod di situ jadi Guru-guru uh, peserta bukan peserta DCTP Cikgu-cikgu boleh mendaftar SPL KPM sendiri Di bahagian uh, pembelajaran kendiri selama 2 jam Jadi cikgu-cikgu boleh rujuk dengan SULDP cikgu Cara-cara uh, untuk pengisian Okey saya rasa uh, webinar ini hampir ke penghujungnya Sekali lagi saya ingin mengucapkan Tahniah kepada Cikgu Din Cikgu Shey, Cikgu Gangga Atas perkongsian Yang sangat banyak dan sangat Bermanfaat pada petang ini Terima kasih juga Saya ucapkan kepada Cikgu Benilau Dan kepada semua Leader-leader GEG Pasir Gudang, GEG Malaysia GEG semualah GG satu Malaysia kerana banyak Membantu peserta-peserta di CTP Dalam Uh, proses uh, untuk mendapatkan sijil uh, level 1 dan level 2 Okey, terima kasih juga saya ucapkan kepada semua guru Yang masih lagi setia bersama kami daripada pukul 2 uh, Dan hampir uh, pukul 4 Terima kasih banyak-banyak cikgu saya harap Perkongsian daripada cikgu-cikgu Din, cikgu Syed dan cikgu Gangga Sedikit sebanyak telah Cikgu tahu cara-cara untuk menggunakan Google Sheet. Okey, jadi uh, tadi ada soalan yang Cikgu bukan DCTP, macam mana nak join? Okey, senang Cikgu. Cikgu hanya buka laman sesawang delima. Okey, di situ banyak info uh, atau maklumat yang boleh Cikgu ikut dengan menggunakan enam langkah saja untuk join DCTP ini. Okey, tadi pada awal uh, webinar ni saya ada terangkan sedikit di situ. Jadi lepas webinar ni cikgu boleh uh, buka semula uh, dan cikgu lihat semula penerangan daripada saya. Okey. Selain uh, di kesempatan ini juga saya ingin memohon maaf jika sepanjang perjalanan webinar ini uh, saya, Cikgu Faizi, uh, Cikgu uh, Din, Cikgu Syed, Cikgu Gangga ada membuat sedi uh, kesilapan, salah silap atau tersalah uh, tutur kata kami mohon maaf uh, dan saya rasa Cikgu-cikgu pun semua dah penat. Okey. Jadi saya tamatkan uh, webinar pada petang ini. Terima kasih semua. Terima kasih kerana masih lagi bersedia bersama kami dan Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Okay. Terima kasih semua. Okey. Terima, okay. terima kasih semua. Terima kasih semua. Terima kasih, okay. semua. Terima kasih semua. Bye. <laughs>